السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Pagi ini kita bertemu lagi bagi menyambung bacaan kitab atau buku kisah-kisah para Nabi. Okey, kita berada pada muka surat 202. Masih lagi dalam perbahasan ataupun pembacaan berkenaan dengan kisah kaum Samud yang telah diutuskan kepada mereka Nabi Allah Saleh alaihi salam membawa tauhid, bawa akidah, kan? Jadi itulah maknanya kan mungkin kita boleh cuba mencari ataupun bincang tentang hikmah disebut para ulama tadi, maknanya menulis kembali seperti khususnya Imam bin Katsir rahimahullah, dia tulis kembali kisah para Nabi yang diambil daripada berbagai riwayat, yang mana Ibn Katsir dia tidak menetapkan syarat sahih dalam riwayat kisah para Nabi ini, kan? Kalau diambil penetapan mensyaratkan yang sahih daripada kisah para Nabi ini, mana buku ni jadi nipis lah, mungkin dalam tebal macam 1 inci ataupun 2 inci macam tu, kan? Itu jadi maknanya disebutlah semua kisah supaya apa, dia panggil lah, dia tidak berkaitan dengan perkara akidah pun, cuma cerita-cerita untuk kita ambil pengajaran daripada umat-umat terdahulu, bagaimana penerimaan mereka terhadap dakwah rasul-rasul mereka, rasul yang diutuskan, rasul demi rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat masing-masing, dan bagaimana penerimaan kaum mereka, yang mana daripada sudut pembacaan kita dan apa yang kita dengar, kita belajar apa semua, menunjukkan bahawa kebanyakan ataupun majoriti umat ni mereka tidak menerima dakwah rasul mereka, kan? Contohnya kisah yang banyak diceritakan tentang Bani Israel lah, kan? Bani Israel ni hatta sehingga banyak para nabi atau utusan Allah Taala yang mereka bunuh. Mereka tak setuju dia berbunuh, kan, ramai disebut, kan? Ramai yang dibunuh daripada para nabi. Baik, di sini kita lihat kan macam mana penentangan kaum Samud terhadap dakwah ataupun seruan Nabi Saleh alaihi salam, dan ketika mereka macam mempersendakan Nabi Saleh tadi, dia meminta Saleh, kalau kamu betul kamu Nabi, keluarkanlah mukjizat yang hebat-hebat, petunjuk yang hebat-hebat kepada kami supaya kami ni boleh ikut engkau. Tapi mereka tu bukan nak ikut pun, jahat mereka tu macam tu, kan? Macam itulah dia keadaan orang-orang kafir sepanjang zaman, orang-orang musyrikin sepanjang zaman. Diberikan kepada mereka bukti-bukti yang nyata, yang jelas, tapi mereka tidak akan beriman pun. Mereka hanya minta macam tu saja, macam kaum-kaum yang terdahulu lah. Kaum-kaum musyrikin yang terdahulu meminta kepada rasul-rasul mereka bukti-bukti, dan bila didatangkan bukti maka mereka tidak beriman. Macam kita baca dalam Quran kisah Fir'aun dan kaum Fir'aun tadi, kan, ketika Allah Ta'ala datangkan bencana, kan, darah, katak, belalang, kan. Jadi hidup mereka tak selesa lah. Jadi hidup je macam terganggu kehidupan. Jadi dia meminta Nabi Musa AS berdoa kepada Allah supaya Allah hilangkan musibah ini, maka mereka akan beriman. Tetapi hakikatnya mereka hanya itulah dia, kan, mempersendakan ataupun main-main dalam permintaan mereka. Apabila dimakbulkan oleh Allah, maka Allah binasakan mereka lah. Jadi begitu juga kaum Samud yang kita baca hari ini dalam kisah ini, begitu. Okay, cuba kita baca daripada buku ni lah. Kemudian kata Ibn Katsir di sini rahimahullah, permintaan kaum Samud. Jadi kaum Samud apa yang mereka minta daripada rasul mereka? Para ahli tafsir menyebutkan suatu ketika kaum Samud berkumpul di satu tempat, ya, satu tempat perkumpulan, lalu Rasulullah Saleh alaihi salam
sallallahu alaihi wa ala nabiyyina salawatullahi wa salamuhu mendatangi mereka, menyeru mereka menuju Allah. Yakni menyeru mereka, mengajak mereka supaya mengesahkan Allah, jauhkan daripada perkara-perkara kesyirikan. Inilah dia dakwah para rasul. Inti dakwah para rasul adalah tauhid lah. Tauhid. Begitu. Jadi, tanpa tauhid rasul tidak akan diutuskan, tidak akan ditegakkan dunia ini. Begitulah dia. Kan? Sebagaimana telah dijelaskan lah. Mengingatkan, memberi nasihat dan menyampaikan perintah kepada mereka. Lalu mereka menentang Nabi Saleh alaihissalam. Menentang dengan menantang. Menantang ni mencabar ya. Menentang makna lain. Menantang. Menantang ni mencabar. Mendatangkan suatu bukti. Kan? Untuk kami ikut engkau. Jadi mereka menantang Saleh, mencabar Saleh alaihissalam. Jika engkau bisa mengeluarkan seekor unta bunting dengan ciri seperti ini dan itu, ciri seperti ini dan itu, ciri macam ni pun nak macam ni, unta bunting yang macam ni, macam tu, macam ni, macam tu sifat dia. Ya. Dari batu besar ini, mereka menunjuk batu yang ada di sana, menyebutkan sejumlah ciri yang mereka inginkan. Nabi Saleh alaihissalam kemudian berkata kepada mereka, bagaimana menurut kalian jika aku penuhi permintaan-permintaan seperti yang kalian inginkan? Apakah kalian mahu beriman kepada kebenaran yang aku sampaikan dan mempercayai risalah yang diutuskan kepada aku? Jawab mereka, ya, jawab mereka. Mereka setujulah. Maksud mereka setuju. Saleh kemudian mengambil perjanjian mereka atas hal itu. Dia pun okeylah, setuju, tak apa. Setelah itu Nabi Saleh alaihissalam menghampiri tempat solat. Ia kemudian solat untuk Allah Azza wa Jalla seperti yang ia takdirkan. Yang ditakdirkan untuknya. Setelah itu ia memanjatkan doa kepada Allah Azza wa Jalla agar permintaan mereka dikabulkan. Dia berdoa supaya apa yang dia minta dia Allah Ta'ala maha kabulkan. Allah Ta'ala maha mengetahui lah. Kan macam mana akan berlaku tindak balas pada kaum Nabi Saleh tadi terhadap permintaan Nabi Saleh tadi. Allah Azza wa Jalla kemudian memerintahkan bongkahan batu tersebut, batu besar, untuk mengeluarkan seekor unta besar dan bunting dengan ciri-ciri tepat seperti yang mereka inginkan. Saat melihat mukjizat itu dengan mata kepala sendiri, mereka melihat suatu hal besar. Kuasa nyata, bukti jelas dan terang. Hingga banyak di antara mereka beriman. Ramai yang beriman. Namun sebahagian besar, tengok. Ramai beriman tapi sebahagian besar, ini majoriti lah. Kan? Majoriti sebahagian besar tetap kafir, tersesat dan membangkang. Kerana itu Allah Ta'ala berfirman, tetapi mereka menganiaya unta itu. Iaitu mereka mengingkarinya. Dan sebagian besar di antara mereka enggan mengikuti kebenaran dengan mukjizat tersebut. Di antara tokoh orang-orang yang menyatakan beriman adalah Junda' bin Amr bin Muhallah bin Labid bin Jawas. Ia termasuk salah seorang pemimpin kaum Samud. Yang tetap berpegang teguh kepada Islam. Salah seorang pemimpin kaum Samud, tapi dia Islam. Yang menghalangi lainnya untuk beriman adalah Du'ab bin Labid dan Habab, sepemilik berhala kaum Samud, dan Rabbab bin Sya'rar. Sya'ar bin Jalmus. Junda' mengajak saudara sepupunya, Syihab bin Khalifah. Syihab bin Khalifah, ia termasuk salah seorang pemuka kaum Samud untuk masuk Islam. Ni Syihab. Ini dia ajak. Kan dia mengajak saudara sepupu dia pula. Kan? Syihab bermaksud untuk masuk Islam, tetapi dihalang-halangi oleh para pembesar Samud yang masih kafir. Akhirnya Syihab kembali ke barisan orang-orang kafir. Menjadi kafir. Tengok kan. Jadi macam itulah musibah tadi. Musibah bila ada kawan-kawan, kan, jemaah-jemaah yang hak ni lah ni, yang tak betul. Sebab tu bila ada kawan yang hak tak baik, ini dia akan menjerumuskan kita ke dalam keburukan lah. Jadi kawan tu, maknanya pengajaran dia, kawan ni fungsi penting lah. Macam contohnya lah kita yang dalam kelas ni kan. Jadi macam mana kita boleh tahu ada kelas macam ni?
Jadi maksud dia daripada mulut ke mulut mungkin kan. Mulut ke mulut maknanya disampaikan pada kita begini-begini. Jadi maknanya kita pun masuk kelas. Bila masuk kelas, sesuai dengan kita, dengan jiwa kita, kita pun terus attend kelas tersebut. Kan? Macam tu. Jadi maknanya macam itulah fungsi kawan dan rakan ini kan. Dia mana kawan dan rakan ini boleh mengajak kita kepada masuk ke dalam syurga Allah Ta'ala dan boleh menyebabkan kita ini terjerumus ke dalam api neraka. Wal'ayazubillah. Sebab tu Nabi ni cukup menekankan jugalah tentang kita ni bagaimana mencari kawan. Kan? Cari kawan kita. Sebab tu Nabi buat perumpamaan kawan yang baik ini seperti kan? Seperti apa? Seperti penjual minyak wangi. Ya? Kawan yang tak baik ini diibaratkan seperti tukang besi kan yang bermain dengan api setiasa kan. Jadi itu baju kita tak terbakar pun baju kita akan bawa asap tadi kan. Contohnya macam kita kawan dengan orang isap rokok lah. Saya bagi contoh jelas. Mudah. Kita berkawan dengan orang isap rokok. Kita tak isap rokok. Bila dia isap rokok, kita pakai baju yang cantik, baju yang mahal. Kan? Baju baru beli. Tiba-tiba dia petik rokok dia tadi, asap abu rokok dia terpercik kena baju kita. Melubang baju kita. Baju kita berlubang kan. Jadi kawan punya pasal kita pun tak kata apalah. Kawan punya pasal. Jadi gitu. Sebab tu memilih kawan ni amat penting. Begitu juga memilih pasangan. Kan kita pilih pasangan untuk hidup kita, isteri kita, suami kita. Kan? Jadi kan ada wanita-wanita yang dia dapat pasangan suami dia tu perokok. Jadi kan ini menyebabkan dia tu tidak selesa lah. Walaupun dia terpaksa buat selesa kan. Dan nak membiasakan diri dengan suami yang perokok tadi. Ini satu musibah lah bagi wanita kan. Begitu. Tak apalah, itu pengajaran lah. Itu pengajaran kita ambil daripada kisah-kisah macam ni kan. Tidak kenapa kita nak baca kisah para rasul kalau kita tak ambil pengajaran. Bacaan kita terhadap buku-buku ni hanya kita, matlamat dia adalah untuk kita ambil pengajaran dan pelajaran. Kan? Selain daripada kita mengumpulkan maklumat-maklumat, kan? Maka maklumat itu dikumpulkan untuk apa? Untuk suka-suka kah? Tidak. Maklumat itu dikumpulkan, diketahui untuk kita jana kehidupan kita dengan cara yang baik lah. Kan? Hidup kita supaya semakin hari semakin sukses, semakin baik. Baik. Kemudian dia kata, Syihab kembali ke barisan orang-orang kafir. Setelah nak mendapat petunjuk, maka dia jadi patah balik jadi kufur. Terkait kejadian itu, ini seseorang dari barisan kaum muslimin namanya Mahrash bin Ghanamah bin Zamil menuturkan dalam bentuk bait-bait syair. Dia kata yang diterjemahkan bawah ni, sekelompok orang dari keluarga Amr menyeru Syihab memeluk agama sang Nabi. Ia adalah pemuka kaum Samud secara keseluruhan. Syihab ni lah. Ia bermaksud untuk menerima seruan itu. Andai saja ia mau menerima. Kalau dia nak terima boleh je. Tentu Saleh akan menjadi pemimpin di tengah-tengah kita semua. Dan mereka tidak akan lagi mengikuti Zu'ab. Hanya saja orang-orang sesat dari keluarga Hajar. Berpaling layaknya lalat setelah mereka mendapat petunjuk. Syair kan. Baik. Itulah dia. Kerana itu Saleh, yakni Nabi Saleh AS mengatakan kepada mereka, ini seekor unta betina daripada Allah. Saleh menyandarkan unta tersebut kepada Allah sebagai bentuk kemuliaan. Hadhihi naqatullah. Naqatullah, unta betina milik Allah. Macam Baitullah lah. Baitullah, rumah Allah. Bukan Allah duduk di situ. Maknanya rumah milik Allah. Jadi menyandarkan sebagai bentuk kemuliaan dan keagungan. Kan? Sama seperti kata Baitullah dan Abdullah. Abdullah kan. Nama yang paling Allah Ta'ala sukalah Abdullah dan Abdul Rahman. Sebaik-baik nama di sisi Allah adalah Abdullah dan Abdul Rahman. Sebagai mukjizat untukmu, iaitu sebagai bukti kebenaran ajaran yang aku sampaikan kepada kalian. Biarkanlah ia makan di bumi Allah. Jangan disakiti, nanti akibatnya kamu akan mendapat siksaan yang pedih. Ini dalam surah Al-A'raf ayat 73. Kita boleh buka Al-Quran, mushaf yang ada di hadapan kita. Surah Al-A'raf, surah nombor 7 kan. Surah nombor 7, ayat 73. Ayat 73, boleh dibuka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأنجيناه. Itu berdua. Itu tiga bawah tu. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. Kan hadhihi sebelum tu kan hadhihi naqatullahi, ini unta Allah, dekat ayat tengah tu kan. Wa ila Thamud akhahum, dan kepada kaum Thamud saudara mereka Salih, yang jadi bila jenis bangsa mereka iaitu Salih, Nabi Salih alaihi salam. Qala, kata Nabi Salih, ya qaumi, hai kaumku, ya qaumi, hai kaumku, ubudullah, hendaklah kamu semua beribadah hanya kepada Allah. Jangan menyekutukan Allah Ta'ala dengan suatu pun. Ya, tauhid. Esakanlah Allah pada ibadah kamu. Kan, jadi ibadah ni apa dia? Ibadah ni kita selalu sebut kan. Ibadah ni adalah satu konsep yang menyeluruh. Maksudnya yang meliputi bagi segala amalan yang Allah Ta'ala suka. Kan, amalan, sama ada amalan itu berbentuk perkataan ataupun amalan lahiriah, anggota badan, ataupun amalan qalbiyah, amalan hati. Ya kan? Jadi amalan hati apa dia? Contohnya hari ini kita berbaik sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Dengan penuh kelapangan jiwa, dan bahawa Allah Taala akan memberikan kebaikan kepada kita di atas musibah yang ditimpakan ke atas kita. Contoh kan? Hari ini musibah yang menimpa kita kan. Tadi saya dengar mesej kan, kisah apa yang dipersebut, ada orang mesej daripada Saudi sana, cerita tentang kesusahan, kelaparan, kemiskinan, terutamanya orang-orang luar kan, yang bukan orang asal Saudi lah, yang duduk di situ. Macam mana hari ni depa menghadapi kesusahan yang teruk lah di Mekah. Dia tengok di Mekah kan, jadi miskin, jadi maknanya sampai minta sedekah lah, minta sedekah. Maknanya duit tak ada, sebab dah tak ada orang pergi haji, tak ada orang pergi umrah, sumber pendapatan depa tak ada. Ni ada satu orang, saya ingat orang Kelantan, orang petani pun cakap macam orang petani Kelantan, Thailand macam tu kan. Mesej dapat grup kampung lah, cerita kan macam mana kesusahan depa. Nak makan tu, elektrik semua potong, air dah potong kan, sebab tak boleh nak bayar, potong. Pekerjaan tak ada, jadi susah nak sumber makanan, nak beli makanan tak ada, terpaksa minta sedekah, susah. Jadi Allah uji kan. Allah uji depa dengan cara kita ni, maknanya kita itulah yang saya tahu, maknanya kita ni yang kita perlu makanan kan, makanan. Kita perlukan makanan. Kalau kita sekurang-kurangnya antara tempat tinggal dengan makanan dengan elektrik, air ni maknanya kan, air dan makanan tu itu yang utamalah untuk kita kan. Jadi kita nak makan, kita lapar. Tambah kita ada anak-anak kecil pula kan, bangun pagi tak ada makanan nak makan, macam mana? Kan hati seorang ibu, macam mana hati seorang ayah tadi kan, luluh tau bila dengar anak dia menangis kerana tak makan kan. Ya Allah, jadi macam tu. Tapi alhamdulillah kita di Malaysia ni Allah Taala masih beri nikmat lah. Allah uji kita dengan nikmat, makan minum masih ada kita kan. Kalau kita tak ada, kita boleh angkat bendera putih. Dia bersyurkan angkat bendera putih kan. Jadi orang akan datang bagi bantuan. Itu pun ada orang ambil kesempatan kan. Itulah manusia ni macam tu kan. Tamak tu tetap ada tamaknya kan. Tapi itulah kalau orang yang betul-betul berharap tadi kan, jadi kita berusaha untuk membantu kan. Jadi maknanya itulah dia kan, Allah Subhanahu Wa Taala ni maknanya kita beramal dengan amalan. Saya nak fokus saja pada tentang amalan hati kan. Amalan hati. Jadi kita bersangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasa bersangka baik langkah apa keadaan. Kan, kesusahan, kesenangan, terutamanya waktu susah lah kita nak sangka baik pada Allah. Allah Taala uji dengan ujian yang berat ni kan. Mungkin kita masih ada bekalan makanan yang cukup di rumah kita. Tapi di sana ada orang-orang yang kadang mungkin kita tak tahu dia tak cukup bekalan makanan. Mungkin kita tak tahu kan. Jadi itulah. Yang pentingnya persediaan jiwa tu kena ada. Persediaan jiwa ni tidak boleh melainkan kena ada ilmu lah.
pelajaran tadi tentang agama, tentang tauhid kepada Allah Taala. Kan Allah Taala kata, apa nama, macam mana, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'" kan. "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Kami pasti akan uji kamu dengan sesuatu sedikit daripada apa nama, ketakutan dan kelaparan kan, minal khaufi wal ju' dan kekurangan daripada apa nama, apa ya, minas thamarat daripada buah-buahan kan. Baca kita tengok, kita buka surah apa, surah Al-Baqarah kan, surah apa ya? Kejap, mana dia? Surah Al-Baqarah saya ingat kan? Berapa surah apa? Bisyai'in walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i ya. Ini ujian kan? Ya, walanabluwannakum surah Al-Baqarah nah, surah Al-Baqarah 155. Al-Baqarah 155 Allah katakan, tengok. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Allah kata ni, kami pasti uji kamu, Allah kata. Kami pasti. Taukid ni, lam taukid, nun belakang tu pun taukid. 2 kali taukid, penguatan ayat tu kan, penguatan kalimah tu. Sesungguhnya pasti tu. Ya. Allah kata, kami pasti uji kamu dengan sesuatu sedikit syai' ni, sedikit suatu minal khauf, daripada ketakutan, rasa takut kan. Kita hari ni kita rasa takut kan. Duduk dalam rumah tak boleh nak keluar, takut COVID ni kan menyerang kita, lompat masuk dalam badan kita dan sebagainya, kita tak nampak kan. Jadi takut. Khauf. Allah kata khauf. Uji kamu dengan rasa takut. Kan, lepas tu kita digembar-gembur pula dengan tak tahulah macam-macam kan. Sekarang ni manusia ni berpecah-pecah kepada beberapa pendapat kan. Apa nama, pendapat yang taksub kepada vaksin pun ada, pendapat yang terlalu tafrid pun ada, ifrat pun ada, kan. Jadi sehingga beriman dengan WHO dan sebagainya. Satu puak pula dan satu puak lagi pula, sehingga macam ni semua tak betul kan. Jadi maknanya dia potong terus. Jadi hulu. Hak ni pun hulu, yang sebelah tu pun hulu. Jadi kita kena ada wasat pertengahan kan. Jadi itu keimanan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan kita berikhtiar dan macam-macam ikhtiar. Tak seperti dengan ikhtiar dengan vaksin dan sebagainya. Kalau orang yang tak boleh nak terima vaksin, tak kita nak paksa dia. Jangan kita hulu. Kita berada satu pihak yang hulu, beriman betul dengan KKM ni kan. Dahsyatnya beriman sampai macam tu sekali. Ini satu konsep yang salah lah. Memanglah kita mengakui bahawa mereka adalah pihak berwajib yang mempunyai autoriti dan mereka ni ada kajian dan sebagainya. Tapi janganlah kita hulu sangat. Kan? Janganlah kita hulu sangat. Jadi Allah sat pertengahan kan. Jadi jangan kita nak kalau orang tu aku tak boleh, hati aku tak tenteram nak terima vaksin dan sebagainya kan. Jangan paksa dia. Begitu. Orang tanya, Ustaz ikut pihak mana? Jadi kita ke mana hati kita? Istafti qalbaka wa in aftaka al-maftun. Wa in aftaka an-nas. Tanyalah diri kamu walaupun orang beri fatwa kepada kamu kan. Jadi begitu. Kita yang pentingnya kita iman kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala tu nombor satu. Jangan duk kita jaga kita duk jaga kita. Apa benda ni? Ini orang bukan beriman cakap macam ni, kita jaga kita. Cakaplah Allah jaga kita kan. Kita hanya melaksanakan asbab yang Allah Taala telah sediakan untuk kita. Jadi iman kita kat mana ni? Iman kita kat mana? Duk kita jaga kita jaga kita, rakyat jaga rakyat. Ini semua ayat-ayat kufur, ayat-ayat syirik kepada Allah Taala ni. Kan? Jadi begitu. Ini okey, baik. Ini bukan saya rasa tidak keluar tajuk. Cuma itu kita nak pergi kepada penghayatan tadi kan. Begitu. Baik. Okey. Tengoklah, tak apalah, kita teruslah kembali kepada apa yang disebut dalam kitab kita tadi kan. Kemudian Allah sebut surah Al-A'raf ayat 70. Biarkanlah ia makan di bumi, janganlah disakiti, nanti akibatnya kamu akan mendapat siksaan yang pedih. Ini yang kita baca tadi dalam surah Al-A'raf ayat 73.
Pada mulanya mereka menyepakati unta tersebut ada di tengah-tengah mereka. Dan dia pun setuju lah. Okey lah, mereka mana tak apalah. Mereka menyepakati macam mana. Kan Nabi Saleh kata, okey hari ni giliran dia untuk minum di perigi ini. Siapa pun jangan datang hari ni. Tengok jadi musibah kan. Di musibah mereka tidak sebelum tu mereka ni bebas. Anytime datang untuk ambil air di situ. Di perigi tersebut. Tapi bila dah ada unta tadi, diberikan kepada mereka. Kan, maknanya ditarik daripada mereka peluang tadi lah. Peluang untuk hari-hari ambil anytime. Mana hari ni untuk dia saja. Kamu tak boleh kacau tempat tu. Tak boleh hampiri pun tempat tu. Tempat air tu dia saja. Sesuka sebebas dia untuk minum. Okay? Esok baru giliran kamu. Esok dia tak datang lah. Begitulah bergiliran sehari-hari. Tapi pada mulanya mereka ni okey lah. Ikutlah apa yang dikatakan oleh Nabi Saleh tadi sebagai apa nama syarat. Kalau kamu melanggar syarat, kamu kena siksa. Kamu kena siksa. Itu maksud dia gitu. Memakan remputan di manapun di dalam kawasan mereka, mendatangi air hari demi hari, yang selang sehari lah. Saat datang ke tempat minum unta, minum air sumur kaum Samud selama seharian. Tari dia duduk situ kan, dia minum. Mereka tak boleh nak mari. Sebab syarat. Jangan langgar. Ya. Jadi perbuatan mereka ni kan, kemudian nanti cerita Bani Israel kan, kisah Bani Israel dalam surah Al-Baqarah kan. Ketika berlaku pembunuhan pada seorang tadi, dia minta Nabi Musa macam mana. Kalau Allah Nabi Musa kata, Allah suruh kamu sembelih lembu. Dia buat tanya. Belah kali jadi payah bagi dia dapatkan lembu. Padahal kan pada awalnya kalau dia minta lembu, memang tak kisahlah lembu dapat lah lembu betina mana-mana lembu pun. Kan? Comel ke tak comel ke? Kan? Memadai lah. Tapi kerana apa? Mereka menyusahkan diri mereka. Allah susahkan mereka tadi. Dan itulah ni kisah pokok ni kan. Kaum Samud menunda keperluan air hingga hari berikutnya. Menurut salah satu riwayat, mereka minum air susu unta tersebut hingga kebutuhan mereka, hajat mereka terpenuhi. Kan dapat minum, dia boleh pula para susu tadi. Kerana itu Saleh mengatakan, ini seekor unta betina yang berhak mendapatkan giliran minum dan kamu juga berhak mendapatkan minum pada hari yang ditentukan. Mereka pun boleh minum juga parah daripada unta tersebut susu dia, ikut hajat mereka lah. Kerana itu Allah Ta'ala berfirman, sungguhnya kami akan mengirimkan unta betina sebagai cubaan bagi mereka. Ini surah Al-Qamar ayat 27 kan. Surah nombor berapa? 64 kah? Ya, kita tengok surah Al-Qamar. Iqtarabatis sa'ah. Surah apa? Surah Al-Mumtahanah, Al-Qamar, Al-Tahrim. Surah 54, bukan 64, 54. Cuba kita tengok. Okey. Ayat 27 kan? Ayat 27. Nampak tak? Okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna mursilun naqati fitnatan lahum Inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر. Baik, Allah kata kami mengirimkan unta betina sebagai fitnah, cubaan bagi mereka. Iaitu sebagai ujian bagi mereka, apakah mereka mempercayai ataukah mengingkarinya. Dan Allah lebih mengetahui apa yang mereka lakukan. Maka tunggulah mereka, iaitu tunggulah apa yang akan mereka lakukan. Allah Ta'ala kata, tunggu dia pernah buat apa, tengok. Nanti saya call balik, saya ada kelas mengajar. Okey. Kemudian kat mana tadi? Ada gangguan sikit, sorry.
Dan Allah lebih mengetahui apa yang mereka lakukan. Maka tunggulah mereka, iaitu tunggulah apa yang akan mereka lakukan dan bersabarlah. Bersabarlah. Allah suruh Nabi Saleh bersabar. Menghadapi apa? Menghadapi gangguan mereka. Kerana berita itu pasti akan datang kepadamu dengan jelas. Ya kan? Dan beritahulah kepada mereka bahawa air itu dibagi di antara mereka dengan unta betina itu. Kan? Setiap orang berhak mendapatkan giliran minum. Ini kita baca tadi kan dalam surah Al-Qamar ayat 20. Laban wanabbi'hum annal ma'a qismatum bainahum kullu syirbin muhtadar. Baik, konspirasi untuk membunuh unta Nabi Saleh. Rancangan. Konspirasi ini perancangan buruk lah. Makar. Makar. Setelah situasi ini berlangsung cukup lama, akhirnya para tokoh kaum Samud berkumpul. Dan kesepakatan tercapai untuk menyembelih unta tersebut. Agar mereka merasa lega dan tidak lagi terusik. Agar mereka dengan leluasa memenuhi perkataan bahasa Indo ni kan, kita kena ubah sikit lah. Memenuhi hajat air, keperluan air. Dan syaitan pun menghiasi perbuatan buruk mereka ini. Syaitan menghiasi perbuatan buruk mereka. Allah hingga terasa indah bagi mereka perbuatan buruk tersebut. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 77. Kita boleh cek balik surah Al-A'raf ayat 77. Tadi kita dah baca ayat tu kan, tapi tak apalah. Kita baca lagi sekali. 77. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. Tengok. Fa'aqarun naqah. Lalu mereka menyembelih unta itu. Wa'atau an amri rabbihim, dan mereka sombong, melawan, menentang perintah Tuhan mereka. Dahsyat, tak takut semua dulu. Dulu mereka minta unta daripada batu keluar, maka unta keluar daripada batu dengan perintah Allah. Tiba-tiba minta pula seksa Allah. Kan, jadi begitulah dia butanya hati orang kafir ni macam tu. Marilah hujah macam mana hujah sekalipun. Kan? Macam tu rupa dia. Dia pun menentang dan melawan. Walaupun jelas bukti mukjizat terang-terang. Memang sah betul. Benda tu bukan manusia buat. Wa'atau an amri rabbihim. Wa qalu, dan mereka berkata, ya salihah tina. Hai Saleh, bawa mari dekat kami. Datangkanlah kepada kami. Datangkan apa? Apa dia pun minta tadi? Apa yang engkau telah janjikan kepada kami, iaitu siksaan. Dia pun minta siksa. In kunta minal mursalin, jika engkau termasuk di kalangan utusan Allah, minta siksa. Maka ayat lepas tu Allah Ta'ala kata apa? Kita baca tengok. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. Macam tu. Dia meminta siksa Allah, maka Allah Ta'ala hantarkan rajfah, kan, satu gegaran halilintar petir tadi kan, maka jadilah mereka tadi hancur luluh di tempat mereka tadi. Dia kata eksekutor penyembelihan unta ini adalah maknanya
apa dia, yang mengambil peranan lah, yang mengambil peranan penyembelihan unta ni adalah pemimpin kaum Samud. Ia adalah Qidar bin Salif bin Junda'. Ia berkulit merah bercampur biru dan abu-abu. Macam mana? Kulit merah campur biru dan abu-abu. Kulit ni kono sawo matang apakah? Kita tahu kulit sawo matang je lah. Kan? Ada yang menyebutkan dia adalah anak zina yang dilahirkan di tempat tidur Salif. Masih anak zina. Bini dia, isteri dia zina dengan orang, maka melahirkan anak dia. Salif adalah anak seorang yang bernama Syaiban. Aksi ini dilakukan atas kesepakatan seluruh kaum Samud. Tu dia. Kerana itulah tindakan ini dikaitkan dengan mereka semua. Kaum Samud kan. Maksud disetujui oleh majoriti dia lah, yang beriman tak lah. Ibnu Jarir dan ulama tafsir lain menyebutkan ada dua wanita Samud. Salah satunya ada bernama Saduq bin Mahya bin Zubair bin Mukhtar. Kan? Ia terbilang wanita terhormat dan ditaati. Ia adalah isteri seorang lelaki yang masuk Islam lalu dicerai. Ia kemudian memanggil saudara sepupunya bernama Mashra' dan Mahraj bin Yahya dan menawarkan diri padanya jika Mashra' bersedia menyembelih unta tersebut. Wanita yang satunya lagi bernama Unaizah, dan bernama Unaizah binti Ghunaim bin Majlaz. Kunyahnya Ummu Ghanamah. Ia wanita tua dan kafir. Ia memiliki sejumlah anak perempuan daripada suaminya, Zu'ab bin Amr, salah seorang pemerintah Samud, pembesar Samud. Ia kemudian menawarkan empat puterinya kepada Qidar bin Salif jika ia bersedia menyembelih unta. Ia mempersilakan memilih manapun di antara putrinya yang dia mahu. Akhirnya dua pemuda ini bergerak untuk menyembelih unta. Dia ada hadiah, ada gift dia kan. Untuk bekerja ni. Berita ini segera menyebar di telinga kaum Samud. Ada 7 orang lain yang menerima ajakan untuk menyembelih unta tersebut. Hingga jumlah total mencapai 9 orang. Mereka inilah yang dikaitkan dalam firman Allah Ta'ala dalam surah An-Naml ayat 48. Cuba kita buka surah An-Naml. Okay, ayat 48. Okey. Ada surah An-Naml. Tengok. Surah nombor 27 ayat 48. Okey. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. Kita baca tadi itulah supaya cerita dia jelas. Supaya cerita dia jelas sangat pada kita kan. Tengok. Allah Ta'ala kata apa? Ayat 48 tadi. Wa kana fil madinati 9 rahtin, dan adalah di bandar itu, mana kaum Samud itu ada 9 orang. Kan? Yufsiduna fil ard, yang mereka ini membuat kerosakan, wala yuslihuna, mereka tak membuat pembaikan. Ni gangster lah. Gangster memang depan ni mufsidun lah. Mana ada gangster yang buat islah kan? Kalau buat islah tak panggil gangster. Perkataan gangster sendiri adalah perkataan yang tak baik kan? Perkataan yang tak baik, yang tak elok. Baik. Mereka berkata, taqasamu billah, mari kita bersumpah dengan Allah Ta'ala, berjanji
malam ni kita akan selesaikan dia. Kita akan bunuh dia malam ni. Lanubayyitannahu wa ahlahu, dan keluarga dia sekali lah. Kita akan binasakan. Kemudian kita katalah kepada penolong-penolongnya, pembantunya, kan, ataupun pengikutnya, kami tidak tahu kematian mereka. Kan? Kami ni cakap betul. Dan mereka buat perancangan yang buruk. Kan? Maka Allah Ta'ala membuat perancangan untuk membalas keburukan perancangan mereka, dan sedang mereka tidak menyadari. Maka Allah kita lihatlah bagaimana kesudahan perancangan buruk mereka. Kami binasakan mereka dan kaum mereka seluruhnya. Maka demikianlah rumah-rumah mereka khawiyatun, kan, khawiyah ni runtuh, roboh kan, dengan sebab kezaliman mereka sendiri. Sungguhnya pada demikian itu dapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang mengetahui. Dan kami selamatkan orang-orang yang beriman, dan Allah mereka itu orang-orang yang bertakwa. Ya? Baik. Contoh dia kan? Okey. Mereka membujuk kabilah, membujuk ni memujuklah kabilah lain untuk menyembelih unta tersebut. Mereka menerima ajakan itu. Akhirnya semuanya pergi untuk mengintai unta itu. Jahat sungguh lah. Unta tu tak buat salah apa kat mereka pun. Kan? Tak buat salah apa pun. Tapi jahatnya mereka kan. Itulah sesuai dengan kejahatan mereka. Allah binasakan mereka dengan siksaan. Saat unta meninggalkan tempat air, Masra' memasang perangkap. Lalu ia panah. Setelah itu ia tikam di kedua lambungnya dengan maksud untuk mendorong rekan-rekannya melakukan penyerangan. Dan yang lebih dahulu melakukan penyerangan itu di antara mereka adalah Qidar bin Salif. Qidar menebaskan pedang ke arah unta itu, tepat mengenai urat pada keting belakang kaki. Akhirnya unta tersungkur di tanah, mengeluarkan suara keras hingga mengeluarkan janin yang ada di perutnya. Terberanak unta tadi. Allahu Akbar. Ianya kan, tak ada perasaan ni. Qidar kemudian menikam kepalanya lalu menyembelihnya. Anak unta tersebut berhasil meloloskan diri naik ke atas gunung yang kukuh dan mengeluarkan suara keras sebanyak 3 kali. Masya Allah. Abdul Razak meriwayatkan daripada Ma'mar dari seseorang yang mendengar Hasan. Dia menuturkan anak unta tersebut mengatakan, "Ya Rabb, mana ibuku?" Oh, dia menangis. Setelah itu ia masuk ke dalam bongkahan batu besar dan menghilang di sana. Menurut sumber lain mereka juga menyembelih anak unta tersebut. Sumber lain ada riwayat lain menyebutlah. Okay. Gitu pun. Jadi Allah Ta'ala berfirman, "Fanadau fata'ata fa'aqar," kan? Mereka memanggil kawan-kawannya lalu mereka menangkap unta itu dan memotongnya. Maka betapa dahsyatnya azabku dan peringatanku. Allah kata. Surah Al-Qamar ayat 9 dan 30. Allah Ta'ala berfirman ketika bangkit orang yang celaka di antara mereka kan dalam surah Asy-Syams tu kan. Surah Asy-Syams. Ketika bangkit orang yang paling celaka di antara mereka, lalu Rasulullah Saleh berkata kepada mereka kan, macam surah Asy-Syams tu, wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsi wa ma sawaha. Macam ayat tu? Ada masuk surah lain dah. Astaghfirullahalazim. Faqala lahum Rasulullah naqatallahi wa suqiyaha fakadzabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawaha wa la yakhafu uqbaha. Kan? Itu yang Allah Taala sebut kan. Baik, ketika idzin ba'atha ashqaha, ketika idzin ba'atha ashqaha, ketika bangkit orang yang paling celaka di kalangan mereka kan. Faqala lahum Rasulullah, maka berkatalah Rasulullah Nabi Saleh alaihi salam kan kepada mereka, biarkanlah unta betina dari Allah ini dengan minumannya, iaitu biarkanlah unta itu, namun mereka mendustakannya dan menyembelihnya, kerana itu Rabb membinasakan mereka kerana dosanya, lalu diratakannya dengan tanah dan ia tidak takut terhadap akibatnya. Ya Allah Ta'ala dia melakukan maha
melakukan apa yang dia kehendakilah, maka Allah ratakan mereka di atas muka bumi, kaum Samud tadi. Kemudian Imam Ahmad meriwayatkan daripada Abdullah bin Numair, daripada Hisham, yakni Abu Arwah dari ayahnya, dari Abdullah bin Zam'ah, dia mengatakan Rasulullah SAW suatu ketika berkhutbah, beliau menyebut unta yang disembelih kaum Samud. Beliau menyampaikan ketika bangkit orang yang paling celaka di antara mereka, seorang yang perkasa, pemimpin di tengah-tengah kaumnya bangkit untuk menyembelihnya, ia seperti Abu Zam'ah. Imam Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan hadis ini daripada Hisham dengan matan yang sama. Arim artinya perkasa. Aziz maksudnya seorang pemimpin kuat dan ditaati di tengah kaumnya. Muhammad bin Ishaq rahimahullah menuturkan, Yazid bin Muhammad bin Khusaim bercerita kepadaku dari Muhammad bin Ka'ab, dari Muhammad bin Khusaim bin Yazid, dari Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma, ia menuturkan Rasulullah SAW bertanya kepada Ali, maukah aku beritahukan kepadamu siapa orang yang paling celaka? Tentu sahabat Ali beliau menjelaskan ada dua orang lelaki. Salah satunya adalah orang bodoh kaum Samud yang menyembelih unta soleh, dan orang yang menikamu. Dan orang yang menikamu. Jadi Nabi beritahu orang yang tikam Ali kan. Wahai Ali, di bahagian ini maksud beliau kepada Ali, kepala Ali hingga darah membasahi ini jenggot ni janggut maksud beliau. Hadis riwayat Ibnu Abi Hatim. Ahmad menyebut dalam musnadnya, Ahmad juga menyebut dalam musnadnya. Gitu. Kemudian serangkaian alasan diturunkannya azab Allah Subhanahu wa taala. Baik, Allah Taala berfirman dalam surah Al-A'raf yang kita baca tadi lah, ayat 77 tadi kan. Kemudian mereka sembelih unta betina itu dan berlaku angkuh terhadap perintah Tuhannya. Mereka berkata, wahai Saleh, buktikanlah ancaman kamu kepada kami jika benar engkau salah seorang Rasul. In kunta minal mursalin. Okey, yang pertama tadi, dia kata tengok, dengan kata-kata ini mereka menumpuk sejumlah kekafiran nyata sebagai berikut. Okay. Yang pertama, menentang Allah dan Rasulnya dengan menerjang larangan tegas menyembelih unta yang dijadikan Allah sebagai mukjizat bagi Allah. Ini sebab kekufuran mereka. Pertama kan, lawan Allah. Yang keduanya, meminta agar siksaan disegerakan dan menimpa mereka. Kerana itu mereka pantas menerima siksa itu kerana dua alasan. Siksa mari terus kan. Pertama, seperti yang telah disyaratkan bagi mereka dalam firman Allah. Dan janganlah kamu mengganggunya. Kita baca. Dengan gangguan apapun yang akan menyebabkan kamu semua akan ditimpa azab Allah. Surah Hud ayat 64 kan. Kita dah baca dah. Ayat lain menyebut nanti kamu akan ditimpa azab pada hari yang dahsyat. Syuara 56. Lainnya menyebutkan nanti akibatnya kamu akan mendapatkan siksaan yang pedih. Al-A'raf 73 ini pun dah kita baca tadi. Semua ini benar adanya. Alasan kedua, mereka sendiri yang meminta agar disegerakan. Ini maknanya di antara sebab-sebab siksa itu datang segera kepada mereka kan. Kerana kekufuran tadilah. Dan mereka sendiri yang minta. Yang keduanya. Yang ketiganya, mendustakan Rasul yang nubuah dan kebenarannya dikuatkan oleh bukti yang nyata. Bukti yang jelas. Ya. Mereka sendiri mengetahui bukti kebenaran itu dengan pasti. Namun kekafiran dan kesesatan jua yang mendorong mereka untuk membangkang. Serta menganggap kebenaran dan seksa sebagai sesuatu yang mustahil. Kan? Kerana kesombongan mereka ni lah ni. Ya Allah Ta'ala berfirman dalam surah Hud ayat 65. Kita pernah baca. Cuba kita boleh buka balik lah. Tak nak masalah. Cuba kita tengok surah Hud ayat 65. Hud. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. 64 ayat 65. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. Yang 65 tadi kan. Maka mereka memilih unta itu, kemudian dia yang Nabi Saleh berkata,
bersukarialah kamu semua di rumahmu selama 3 hari. Itu adalah janji yang tidak dapat didustakan. Mana tunggu 3 hari baru datang siksaan itu. Kalau dia percaya kan, dia lari dah. Lari pun maknanya takkan boleh lari daripada siksaan Allah Ta'ala. Melainkan kena masuk Islam dan bertaubat, baru dia selamat lah. Gitu. Diriwayatkan saat mereka menyembelih unta, orang pertama yang menyergap adalah Qidar bin Salif, laknatullah alaih. Salif menyembelih unta itu hingga unta jatuh tersungkur. Lalu yang lain langsung menyerang dengan pedang dan memotong-motong unta. Saat anak unta melihat hal itu, dia segera melarikan diri naik ke atas gunung dan mengeluarkan suara keras sebanyak 3 kali. Kerana itu Saleh mengatakan kepada mereka, bersukarialah kamu semua di rumah selama 3 hari. Iaitu selain hari ketika mereka menyembelih unta itu. Namun ancaman keras ini ternyata tidak juga mereka percaya. Parahnya lagi, sore harinya mereka berniat untuk membunuh Saleh pula. La ilaha illallah. Dan mereka bermaksud agar Saleh segera menyusul untanya. Kata mereka, ya, mereka berkata, taqasamu bainakum. Bersumpahlah kamu dengan nama Allah, kan? Taqasamu billah, kan, bahawa kita pasti akan menyerang dan dia bersama keluarganya pada malam hari. Iaitu kita akan menyerang Saleh dan keluarganya di rumahnya, lalu kita akan membunuhnya. Setelah itu kita ingkari perbuatan itu jika para wali Saleh menuntut kematiannya. Karena itu mereka mengatakan, kemudian Allah sebut dalam surah 6 ayat 49. Kemudian kita akan mengatakan kepada ahli warisnya bahawa kita tidak menyaksikan kebinasaan kedua keluarganya itu, dan sungguh kita orang yang benar, kan? Tapi mereka adalah para pendusta dan golongan kafir, dan mereka disiksa lah. Biasa siksa itu berlangsung sehingga ke hari kebangkitan. Maka di sana mereka tetap juga akan disiksa dalam neraka jahanam selama-lamanya, kan? Gitu. Kemudian insya-Allah kita akan sambung lagi kisah pembinasaan kaum Samud. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala binasakan kaum Samud dengan sebab dosa dan kejahatan yang mereka lakukan di atas muka bumi, kufur terhadap Allah Taala, ingkar terhadap perintah Allah dan menentang, mencabar Rasulullah. Jadi Allah Taala datangkan mana siksaan yang berat kepada mereka dunia sebelum akhirat. Jadi itulah dia untuk hari ini, insya-Allah kita sambung lagi lah pada minggu depan dengan izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ada apa-apa nak kongsi silakan. Kan? Tak ada. Okey. Bila tak ada kita stop dulu di sini, insya-Allah. Barakallahu fiikum. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات أستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.